Hi guys, kembali lagi ke YouTube channel. So hari ni kita nak buat satu resepi yang sangat sedap, sangat simple. Cuma bahan dia, walaupun simple, proses dia sedikit panjang lah. So hari ni kita nak masak daging dendeng. Okay, so bahan-bahan dia kita perlukan daging. Yang ni you guna setengah kilo daging. Yang ni telah kita dah rebus lah. So cara nak rebus bergantung pada masing-masing. Kalau you guna pressure cooker je lah, senang. Kalau bila dah empuk, kita dah potong halus, kita akan goreng dahulu sekejap. Okay, so bahan tumisan, kita perlukan chili bulb. Kalau nak buat sendiri kat rumah pun boleh juga. Lepas tu kita akan perlukan 3 batang serai yang kita potong halus-halus, racik halus-halus. Yang ni kita akan blend bersama dengan lebih kurang 5 hingga 6 biji bawang ulas, bawang putih. Lepas tu you guna juga 2 biji besar bawang merah dengan lebih kurang 1 inci atau 2 inci halia lah. Okey. Lepas tu cili merah ni bergantung kepedasan lah. Kalau rasa nak pedas boleh tak lebih, kalau tak nak pun tak apa. Okey. Lepas tu untuk tumis juga kita perlukan serai yang telah diketuk lebih kurang 3 batang. Lepas tu kita perlukan juga daun limau purut untuk harumkan lagi kita punya dendeng daging. Lepas tu kita perlukan juga 1 sudu air asam jawa ataupun 2 sudu lah, bergantung kepada selera masing-masing. Kicap ni ikut selera masing-masing lah. Kalau saya guna kicap cap kipas udang. So jom kita goreng daging yang telah kita salut dengan kicap manis tadi. Goreng daging tadi. Kita goreng dia tak nak lama sangat, takut nanti jadi liat. Kita nak suruh dia caramelize. Okay, so angkat, habis dulu. Okay, so minyak ni kita simpan dulu, okay? Okay, so untuk seterusnya, bahan-bahan kita nak blend. Kita akan blend serai tadi yang 3 batang yang kita potong halus, masukkan dalam blender. 5 hingga 6 ulas bawang putih. Masukkan juga, yang ni you guna 2 biji bawang merah yang besar lah, bawang bombay. Lepas tu masukkan juga 1 inci hingga 2 inci halia muda. Cili ni you masukkan 2 biji sebab you nak rasa pedas sedikit. So kita blend dengan sedikit air rebusan tadi. Okay, so kita guna minyak yang sama. So kita akan tumis lah. So, masukkan serai. Okey. Lepas tu kita masukkan cili giling kita. Ini tengok tahap kepedasan lah. Ini masukkan 3 sudu besar. Okey. Lepas tu masukkan juga kita punya bahan-bahan sisa tadi lah. Yang ni ada bawang besar, bawang putih, halia dengan cili sikit, okey. Kita masukkan semua. Kita tumis dia sampai dia pecah minyak lah. Lepas ni nak masukkan dulu air asam jawa pun boleh eh. So ini adalah 1 sudu asam jawa campur dengan air. So kita masukkan lah untuk bagi rasa masam-masam sikit. Okay, kalau dah okay, kita boleh masukkan kita punya daging yang telah ditumbuk dan digoreng tadi lah. Okay. Dan masukkan lebihan kicap kita tadi. Okay. So sekarang boleh masukkan kicap tambahan untuk tukarkan warna dia jadi warna hitam lah. Okay, sekarang kita boleh masukkan cili. Yang ni ikut selera masing-masing lah. Kalau you suka letak. Lepas tu masukkan juga daun limau purut yang dicari-cari, okay.
Inilah dia hasil daging dendeng daripada Yuk Channel. So rasa dia manis-manis caramel daging dengan kicap. Lepas tu wangi sangat, okay. So jangan lupa cuba resipi ni dan komen dekat bawah, okay. Jangan lupa follow Yuk Channel untuk resipi-resipi yang baru. Until next time, bye.